Dalam episod yang lalu, saya ada bercerita tentang Lolok mempunyai sebatang pen yang harganya lebih dari RM3,000. Tetapi di kalangan kawan-kawan Lolok juga jarang melihat Lolok menggunakan pen itu. Bukan sebab apa, sebab penutupnya hilang. Jadi, ia menyebabkan dakwat pen kering dan dia mengganggu Lolok dalam proses untuk menulis. Kalau Lolok masih hidup, tahun ini umurnya 62 tahun dan mungkin dia telah menjadi seorang yang agak tua. Tetapi di dalam memori dan ingatan saya tidak ada Lolok yang tua. Saya hanya ingat Lolok yang rugged, yang menampilkan dirinya sebagai orang muda. Dan ini adalah kisah sebuah persahabatan. Kisah hubungan saya dengan Rosli Khamis atau Lolok yang saya kenal. Inilah kali pertama saya menceritakan tentang ketika kali pertama saya berjumpa dengan Lolok, beliau bertanya, "Siapa nama lu?" Dan sudah tentulah saya jawab siapa nama saya. Kemudiannya, saya juga berkata kepada Lolok, saya mempunyai nama pena. Nama pena itu adalah Budi Hikayat. Seraya mendengar, Lolok pun kata, "Baik, baik, baik." Saya sampai jadi heran apa yang baik. Kemudian Lolok berpesan, kalau kita mahu meletakkan nama pena, kita harus memilih nama yang bagus, yang dihormati dan kalau boleh digeruni oleh orang ramai. Kita janganlah meletakkan nama pena dengan nama yang jenaka. Dia mencontohkan dirinya sendiri. Lolok bilang, kalau dengan nama Lolok, beliau ke universiti memberi syarahan, ucapan ataupun forum, orang tidak akan percaya bahawa idea-idea besar itu datangnya daripada seorang yang bernama Lolok. Dan ini terbukti dalam pengalaman-pengalaman beliau. Begitu juga ketika kita mahu memberikan nama kepada seorang anak. Kita harus memberikan nama, pesan Lolok, yang belum pernah digunakan oleh orang lain, orang-orang besar yang lain. Kalau kita mahu anak kita menjadi seorang yang besar. Kerana seorang yang besar, legenda dalam sejarah itu, nama mereka jarang yang berulang-ulang. Mereka harus muncul dengan nama yang baru. Dan ini pesan yang sangat berharga yang ditinggalkan oleh Lolok. Saya juga pernah bertanya kepada beliau, siapa artis yang paling beliau minati? Mungkin pada jangkaan saya, Lolok akan menjawab nama-nama seperti P. Ramlee. Tidak. Lolok bilang artis yang dia paling minati adalah Saleh Yaakob. Saya pun tertawa juga, kenapa Saleh Yaakob? Jawab Lolok, sebab dia kelakar dan bukan senang untuk jadi seorang yang boleh buat jenaka. Kita boleh menonton Saleh Yaakob menggunakan bahasa Inggeris ala Melayu yang menyebabkan semua orang tertawa. Ya, terima kasih Rabbani. Itu dia. Alhamdulillah, nampaknya Rabbani tiap-tiap tahun dia telah mengaut akal uska itu. Jadi maknanya di negara kita ini bukan saja lagu-lagu pop aja ataupun lagu-lagu rock aja, tetapi lagu nasyid juga diperlukan untuk umat-umat Islam. Jadi alhamdulillah dah dengan kejayaan ini juga menampakkan bahawa masyarakat kita nak bergabung, bersatu hati. Alhamdulillah. Ya, terima kasih. Jadi kita bersyukur kepada Allah SWT. Alhamdulillah. Jadi hadirin sekalian, untuk seterusnya, kita bukan nak dengar ceramah lagi, tetapi seterusnya kita nak berhibur. Dan Lolok juga ada menulis lirik untuk
Salih Yaakob dalam album Romantika Ditampoi. Lolo ini bukan hanya mempunyai satu nama pena. Beliau ada nama pena yang lain seperti Cendrawasih, Nur Bisa dan juga Kristo Bimbo. Dan di dalam album Romantika Ditampoi, Salih Yaakob itu ada sebuah lagu yang judulnya Pisang Panas. Lagu yang membuat kritikan sosial jauh telah dilakukan oleh Lolo sebelum banyak lagu-lagu rap sekarang. Si anu berangan-angan menjadi kaya kononnya, pun menuntut ilmu niaga seputar alam di pasar haram. Pojokan kata adilisme, panji budaya utopia, semangat gah demi materialisme. Kepala runsing memutar modal sepanjang kail yang sejengkal. Mahu untung sejuta tanah sekangkang kerap, pusaka pak tua pulang menjadi catur dan mangsa. Idea serta skim gilanya tanpa usul peksa, salahkan tua tak sekolah, tak belajar agama. Pisang panas resolusi. Itulah kehebatan Lolo. Dan ini adalah kisah tentang sebuah persahabatan. Kisah seorang Rosli Kames atau Lolo yang saya kenal. Inilah Klawi TV. Dan terima kasih kerana menonton. Jangan lupa episod yang seterusnya, pesan Lolo. Terima kasih. Cakap pun salah, tak cakap pun salah, serba salah. Tahi kambing bulat-bulat, hidup serupa ulat, terjerat di dalam batu, tak senang duduk dan tak senang berdiri. Mandi bunga air jampi, minta rezeki dalam laut penuh jerung. Ikan bilis masih mampu harung, ada otak hidup jadi tauki, jadi